itu. Lebih 500 parti ditahan immigration. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Laporan Interim 1 Kajian Sistem Saraan Perkhidmatan Awam SSPA telah diserahkan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim semalam dan ini selepas beliau mempengerusikan mesyuarat jawatankuasa induk Kajian Sistem Saraan Perkhidmatan Awam Bilangan 1 Palang 2024. Menurut Jabatan Perkhidmatan Awam JPA dalam hantaran Facebook, laporan itu diserahkan oleh Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Mohd Zuki Ali bersama Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Datuk Sri Wan Ahmad Dahlan Abdul Aziz. Mengenai mesyuarat berkenaan, JPA memaklumkan fokus utama ialah terhadap pelbagai inisiatif yang dapat menyumbang ke arah meningkatkan pendapatan boleh guna penjawat awam. Perdana Menteri ketika membentangkan Belanjawan 2024 di Parlimen pada 13 Oktober lepas dilaporkan mengumumkan pelaksanaan penuh SSPA akan dibuat bermula 2025. Sehubungan itu, kajian berhubung SSPA akan dijalankan secara menyeluruh yang memberi tumpuan kepada peningkatan produktiviti dan kecekapan perkhidmatan awam. Kajian SSPA yang turut menumpukan kepada aspek kenaikan gaji dan allowance sektor awam itu dijangka mengambil masa hampir 2 tahun dan merupakan inisiatif pembaruan dalam perkhidmatan awam seiring dengan aspirasi membangun Malaysia Madani. Kerajaan memandang serius isu melibatkan kes penipuan membabitkan jemaah haji dan umrah dan menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Dato' Dr. Mohd Naim Mokhtar, pihaknya bertekad untuk menangani kegiatan penipuan ini melalui kerjasama erat dengan Tabung Haji, PDRM serta syarikat berdaftar di bawah Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya MOTEC. Menurutnya, kes penipuan yang telah mengakibatkan ramai bakal jemaah haji kehilangan wang simpanan sehinggakan ada yang terkandas di lapangan terbang berhari-hari. InsyaAllah, Tabung Haji akan bekerjasama dengan lebih rapat dengan Polis Diraja Malaysia dan juga MOTEC untuk memastikan mereka-mereka yang syarikat-syarikat yang tidak bertanggungjawab ini akan dibawa ke muka pengadilan. Saya juga dah bercakap dengan rakan sejawat saya, Dato' Armizan, untuk kita bincang dan lihat ruang dan peluang bagaimana penguatkuasaan terhadap mereka-mereka yang menipu dalam pakej haji dan umrah ini. Beliau ditemui pada Karnival Haji, Umrah dan Pelancongan Pengelola Jemaah Haji Karnival PJH 2024 di Hotel Movenpick Sepang. Penyerahan kuasa kawasilia bekalan elektrik negeri Sabah dan Sabah Electricity Sdn Bhd SESB kepada Kerajaan Negeri Sabah dilaksanakan secara berfasa. Menurut kenyataan Kementerian Peralihan Tenaga dan Daya Guna Awam, fasa pertama penyerahan kuasa kawasilia itu berkuat kuasa pada 3 Januari lalu, manakala fasa kedua penyerahan SESB dalam tempoh 7 tahun yang dijangka selesai pada 2030. Keputusan itu adalah sebahagian daripada usaha Kerajaan Persekutuan untuk memartabatkan Perjanjian Malaysia 1963 MA63. Dengan pelaksanaan pemindahan kuasa kawal selia ini, Kerajaan Negeri Sabah boleh melaksanakan perancangan dan pembangunan pembekalan elektrik di Negeri Sabah dengan sendiri. Turut berlangsung majlis penyerahan 7 projek pembangunan infrastruktur bekalan elektrik yang telah disiapkan oleh pasukan Projek Khas Bekalan Elektrik Sabah PPKBES kepada SESB. Kerajaan Pahang belum memutuskan sama ada mahu melantik Pengerusi Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Rancangan JKKR atau Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung JPKK bagi kawasan Felda yang sudah diberikan geran hak milik tanah. Menteri Besar Pahang Datuk Seri Wan Rosti Wan Ismail berkata perkara tersebut sedang dalam peringkat kajian bagi mencari penyelesaian terbaik berkaitan hal berkenaan. Sebab sekarang ni kita nak apa ni, supaya kita nak mengurus itu dengan baik, urusan-urusan itu dengan baik. Kalau banyak sangat dua kepala lah, dia jadi payah kalau nak mengurus. One head is better than two head.
Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis penyampaian kelulusan skim tanah rakyat generasi baru Felda dan suratan hak milik Felda Jengka 24 serta Fekra Bukit Nikmat di Felda Jengka 24 di Jerantut. Pada program itu, seramai 1,838 orang peserta menerima STR generasi baru Felda, manakala 292 peserta Felda Jengka 24 dan 159 peserta Fekra Bukit Nikmat menerima suratan hak milik Felda. Felda Jengka 24 merupakan Felda yang terakhir menerima geran daripada 37 buah rancangan di wilayah Jengka. Maknanya Felda Jengka 24 yang terakhir. Kenapa happy lah hari ini dapat geran? Lama-lama ni tunggu tak pernah dapat kan? Mula-mula tak jadi, lama-lama jadi kan? Jadi happylah, terima kasih lah kita. 561 pendatang asing tanpa izin parti ditahan dalam operasi bersepadu di Pangsapuri Baiduri Taman Tasik Kesuma, lokasi terbabit antara 220 hotspot parti dalam radar Jabatan Immigration. Ketua Pengarah Immigration Datuk Ruslin Yusof berkata, tangkapan dibuat hasil risikan beberapa minggu dibuat. Pada 561 ini kita akan bawa mereka ke depo tahanan Semenyih untuk buat semakan dokumen mereka, sebab di kalangan mereka ada yang mengatakan majikan memegang dokumen mereka, ada yang tak ada dokumen dan pelbagai alasan yang diberikan oleh mereka. Dalam perkembangan berkaitan, 4,026 parti telah ditahan menerusi 870 operasi penguatkuasaan imigresen di seluruh negara. Angka itu dicatat hanya dalam tempoh 18 hari tahun ini. 1,497 parti diusir pulang ke negara masing-masing serta 42 majikan ditahan kerana menggaji parti. 3,480 kilogram minyak masak paket sekilogram bersubsidi bernilai hampir RM9,000 disita dalam serbuan di sebuah pasar raya dekat Sungai Jawi. Pengarah KPDN Pulau Pinang, SJ Gan berkata, ia dipercayai dijual kepada warga asing dengan harga lebih tinggi. Premis berkenaan memiliki lesen runcit minyak dengan had simpanan dibenar untuk 1,000 kilogram sahaja. Permis ini pula mempunyai lesen runcit minyak masak yang masih sah, di mana had simpanan dibenarkan di dalam lesen hanya untuk 1,000 kilogram sahaja. Terdapat lebihan had simpanan sebanyak 3,480 kilogram. Dia kata kadang-kadang orang datang beli dalam jumlah yang besar dalam masa yang ini, dia tak sempat nak untuk refill lah. Maksudnya 1,000 kilo tidak cukup. Serbuan hasil risikan penguatkuasa sejak seminggu lalu. Pemilik premis warga tempatan dipercayai mendapatkan bekalan minyak dari pembekal tempatan sekitar negeri. Kes disiasat di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961. Seorang anggota penguatkuasa JPJ cedera di rempoh kereta yang melarikan diri daripada sekatan jalan raya di Jalan Kuala Krai, Kota Baru. Pemilik kenderaan terbabit telah dikenal pasti dan JPJ mendapatkan bantuan PDRM untuk memburu suspek. Pengarah JPJ Kelantan, Muhammad Miswari Abdullah berkata, kenderaan terbabit dipercayai dipandu warga asing. Kita dikejutkan dengan satu insiden lah, di mana anggota kita telah dirempuh oleh sebuah kereta jenis kancil, motorkar kancil warna perak. Mana kita dah kenal pasti dan report polis. Selepas ni kita akan susul dengan report polis dan insyaAllah dengan bantuan pihak polis kita akan buat tangkapan lah, dan kenderaan tu kita akan sita. Menerusi Ops Pengarah JPJ Kelantan tersebut, 569 kenderaan diperiksa dan sebanyak 188 notis dikeluarkan. Sepanjang Ops Pemandu Warga Asing tahun lalu, 1,508 notis saman dikeluarkan dan 432 kenderaan disita. Seorang pemancing dikhuatiri lemas lepas bot yang dinaiki karam di badai ribut berhampiran empangan Cenderung Saut pada petang Jumaat. Mangsa Muhammad Khairul Rusdan, 30 tahun, dilaporkan hilang di bawah arus sungai, manakala seorang lagi rakannya berjaya diselamatkan pemancing lain.
Penolong Pengarah Bahagian Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Perak, Sabarozi Nur Ahmad berkata, anggota daripada Balai Bomba dan Penyelamat BBP Kuala Kangsar bergerak ke lokasi sekitar pukul 5.30 petang. Jelasnya, operasi mencari dan menyelamat SAR yang bermula semalam terpaksa ditangguh berikutan cuaca gelap dan bersambung pagi tadi. SAR masih diteruskan dibantu pasukan penyelamat di air JBPM, BBP Lenggong, PDRM, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, RELA dan agensi lain. Sementara itu, di Sik Kedah, seorang kanak-kanak lelaki hampir lemas selepas terjatuh ke dalam tali air di Kampung Tengah Mukim Jeneri semalam. Dalam kejadian itu, mangsa yang juga kanak-kanak autistik bermain seorang diri di hadapan rumah neneknya yang terletak tidak jauh dengan lokasi kejadian. Pengarah Pasukan Bomba Sukarela Yayasan Jariah Malaysia PBSYJM Mahathir Abdul Hamid berkata, sebaik tiba pihaknya mendapati mangsa telah diangkat ke daratan dan berada dalam keadaan tidak sedarkan diri. Pihaknya terus memberikan bantuan awal menyelamat kepada mangsa. Sebaik mendapati mangsa mula memberi tindak balas, pihaknya memberikan bantuan oksigen dan membawa mangsa ke Hospital Sik untuk menerima rawatan lanjut. Mangsa kini berada dalam keadaan stabil dan masih berada di zon merah. Seorang pelajar perempuan Sekolah Agama Bantuan Kerajaan SABK di daerah Setiu yang cedera selepas dihempap dinding konkrit semalam dilaporkan berada dalam keadaan stabil. Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu JPNT Jelani Sulung berkata, pelajar itu kini sedang dirawat di Hospital Sultanah Nur Zahirah selepas kedua-dua belah pahanya cedera akibat dihempap dinding konkrit yang tiba-tiba runtuh ketika mencuci pakaian di asrama berkenaan. Beliau berkata perkara itu tidak sepatutnya berlaku kerana Kementerian Pendidikan telah menyalurkan bantuan penyelenggaraan sebanyak RM200,000 kepada setiap SABK tahun lepas bagi memastikan infrastruktur sekolah berada dalam keadaan baik dan selamat. Beliau memandang serius mengenai isu ini terutama melibatkan keselamatan pelajar. Dalam kejadian pagi semalam, mangsa cedera di kedua-dua belah paha selepas dihempap runtuhan dinding konkrit. Pihak Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Setiu mengambil masa kira-kira 15 minit untuk mengeluarkan mangsa dengan menggunakan peralatan khas. Banjir di Johor dan Sarawak menyaksikan 408 penduduk terjejas daripada 130 keluarga masih berlindung di 5 pusat pemindahan sementara PPS. Menurut kemaskini portal info bencana JKM, 343 orang ditempatkan di 2 PPS di daerah Betong dan 1 di Bintulu. Di Johor pula, 65 orang daripada 19 keluarga masih berada di 2 PPS di daerah Segamat, manakala banjir di Pahang dan Sabah pulih sepenuhnya. Gula nak dicadang untuk naikkan lagi RM1. Apa anda rasa? Tular pempengaruh pembangkang mendakwa kononnya kerajaan mahu menaikkan harga gula. Dia turut mendakwa keputusan itu menyusahkan rakyat. Dakwaan sama juga dibuat pengguna media sosial yang lain. Semakan pasukan biar betul mendapati, tuduhan terbabit adalah fitnah. Hakikatnya, tiada pengumuman berkaitan perubahan harga gula dibuat pihak berwajib. Sebaliknya, kabar angin yang bertiup sebenarnya berpunca daripada hasrat pengeluar yang mahu ia dinaikkan. Setakat ini, tiada kata putus diberikan kerajaan dan ia diakui syarikat pengeluar gula. So, if you look at kali ini 285 kan? So, the what we asking the government, 1 year increase, 285. Kali ini, waiting for the official. But I think the, we have engaged with them. So, I think once we have the official, then we let everyone know. Henti reka fitnah, tidak perlu cipta persepsi negatif. Penyebarannya hanya mengundang padah. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.
Langkah meletakkan Pelabuhan Klang sebagai pelabuhan induk kapal persiaran antarabangsa mampu menarik pelancong sekaligus merangsang pertumbuhan ekonomi. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata aspek infrastruktur pengangkutan diberi perhatian selain kemudahan ditawarkan di terminal pelabuhan. But when the cruise make our port as your home port, then all passengers have to embark and disembark or check in or check out on the cruise from our port. Why that is important from a tourism point of view is that when you're home port, you also attract foreign tourists to come to Malaysia to take the cruise. So they have to fly in, and usually when they fly in, they will probably stay a few days before and a few days after. So they will take the opportunities also to come to the country and visit other places. So that will of course a lot of spin-off in terms of tourism. Tambahnya, Malaysia akan menyertai persidangan kapal persiaran dunia di Miami November depan untuk mempromosi Malaysia sebagai destinasi persinggahan pilihan industri kapal persiaran. MSM Malaysia Holdings Berhad sedang dalam perancangan untuk mencuburi bidang penanaman tebu huluan bagi memastikan keterjaminan gula mentah di negara ini. Menurut Ketua Pegawai Operasi Kumpulan MSM Hasni Ahmad, pihaknya akan bekerjasama rapat dengan kerajaan bagi memenuhi hasrat tersebut. We have to look at, if you look at MSM, we consider as kilang gula negara. We supply to the Navy, we are basically the biggest producer in Malaysia. So for food security, let's say anything happened to Brazil, anything happened to Thailand, never to India. Currently, India and Thailand, they ban export. So we like Brazil. Let's say Brazil ban, where we're going to get sugar, we don't have the sauce. So to us, we have to look at from the food security perspective. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mengadakan lawatan bersama media ke kilang penapisan MSM di Tanjung Langsat, Johor. Pada Mac lalu, Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata industri tebu Malaysia akan dibangunkan untuk membantu memenuhi permintaan negara terhadap gula. Ini berikutan penutupan kilang tebu tempatan di Cuping Perlis pada 2011 dan Malaysia bergantung sepenuhnya pengimportan gula mentah dari Brazil. Kinerja Advancement Berhad yakin memperoleh pulangan lebih tinggi tahun ini disokong perolehan projek dari pelabur dan pelanggan sedia ada. Timbalan Pengerusi Eksekutif dan Pengarah Urusan Kumpulannya, Datuk Lai King Ong berkata, langkah pengembangan dalam sektor tenaga boleh baharu RE juga akan menjadi pemangkin kepada prospek lebih baik berbanding tahun ini. I think in our portfolio, we have various solutions. We have clean and green energies. So I think solar is definitely one of the business that we venture. Of course, now we have a lot of solar rooftop. And solar farm definitely is one of the segment we are looking at. Beliau berkata demikian selepas majlis menandatangani perjanjian dasar Indo antara KAB Energy Holdings Berhad dan LCS Holdings Incorporation. Kerjasama itu akan mengukuhkan portfolio tenaga boleh baharu KAB termasuk pelbagai aset solar, hidro dan biogas yang merangkumi Malaysia, Thailand, Indonesia dan terkini Filipina. Menusinya, kedua-dua syarikat akan membangunkan projek ladang solar 20 MW peak MWP di Santa Ilocos Sur, Filipina secara bersama. LCS sebagai pemilik projek telah memperoleh semua kontrak dan permit yang diperlukan untuk projek ladang solar tersebut. Kita perkenalkan sistem padu bangkalan data utama. Pertama, ia selaras dengan pendekatan dan dasar transformasi digital. Kedua, menjamin supaya manfaat dan kemudahan itu dinikmati oleh orang yang berhak menerimanya. Dan tentunya dengan cara yang sedemikian, mengurangkan kos, mengurangkan ketirisan. Dan kaedah diperkenalkan dari padu ini ialah secara tidak langsung memaksa setiap warga negara faham tentang transformasi digital dan menggunakan sistem padu dengan sendirinya kita ada pencerahan kecelekan budaya dan kecelekan digital. Yeah.
Liga Arab akan mengadakan mesyuarat tergempar di peringkat perwakilan tetap minggu depan bagi membincangkan perkembangan perang yang sedang berlaku di Gaza. Wakil tetap Palestin ke Liga Arab Muhammad Akhlouk berkata sesi itu akan diadakan pada Isnin di ibu pejabatnya di Kahirah. Beliau juga berkata permintaan itu dibuat oleh Palestin dan disokong oleh kebanyakan negara Arab. Selain itu, sesi itu juga akan menyentuh mengenai jenayah Israel di seluruh tebing barat yang diduduki dan kemusnahan sistematik dilakukan rejim Israel terhadap infrastruktur di kem pelarian di tebing barat. Diplomat Palestin itu menyuarakan harapan agar pertemuan itu akan membuahkan tindakan politik, undang-undang, diplomatik dan ekonomi dalam menghadapi jenayah Israel yang boleh dilaksanakan atau disokong Liga Arab dan negara anggotanya. 18 juta rakyat Sudan berdepan kebuluran dan memerlukan bantuan makanan segera. Konflik berterusan selama 10 bulan mengakibatkan situasi kemanusiaan kian merosot di negara berkenaan. Angka itu didedahkan Pertubuhan Makanan dan Pertanian PBB. Sejak konflik bersenjata tercetus, 10 negeri daripada 18 keseluruhan berdepan insiden kebakaran menyebabkan lebih 12,000 maut. Manakala 7.6 juta lagi kehilangan tempat tinggal. Pertempuran mengakibatkan krisis makanan yang teruk. Menurut laporan, pengeluaran jagung turun hampir 1/4 berbanding tahun sebelumnya. Pengeluaran bijirin pula turun kira-kira separuh. Manakala harga bijirin asas melonjak 200% pada 2023. Piala Asia 2023. Harimau Malaya perlu segera bangkit untuk melakar keputusan positif menentang Bahrain dalam aksi kedua kumpulan A di Stadium Jasim bin Hamad malam ini. Menurut jurulatih skuad kebangsaan Kim Pan-gon, tempoh rehat selama 3 hari dimanfaatkan sepenuhnya untuk proses pemulihan daripada aspek fizikal, mental dan psikologi. We start to plan from yesterday to prepare for this game. I think we feel fully recovered from the last game and we are fully ready for the tomorrow game. Berdasarkan rekod, Malaysia tewas kepada Bahrain dalam 3 perlawanan terakhir sejak 2013. Bahrain merupakan pasukan ranking ke-86 dunia sementara Malaysia menghuni kedudukan 130. Selepas Bahrain, skuad negara dijadual menutup saingan kumpulan E menentang juara 2 kali Korea Selatan pada 25 Januari. Sementara itu, pemain pertahanan Muhammad Syahrul Muhammad Saad akui aksi menentang Bahrain adalah perlawanan hidup dan mati pasukannya. But for me, we need to be together tomorrow. We need to defend together and attack together. And we cannot let them play too much. We need to press them. Game like I said, there's a do or die mission. We don't have a choice. We need to give whatever we have. Harimau Malaya akan menentang Bahrain dalam aksi malam ini dengan skuad Pan-gon memerlukan kemenangan untuk membuka saingan kepusingan 16 terakhir. Bagi pensyarah Fakulti Kanan Sukan dan Sains Exercise Universiti Malaya, Dr. Muhammad Nasruddin Naharudin berpendapat para pemain harus berada dalam kondisi terbaik dan kekal fokus bertemu Bahrain malam ini. Pasukan perlu, satu lagi, pasukan perlu diterapkan dengan fikiran bahawa misi kali ini, malam ini adalah misi do or don, Irfan. Yeah, maksudnya, betul. Jangan bazirkan kesempatan ini. Jangan bazirkan kesempatan nak berada dalam Piala Dunia ini bukan mudah. Jadi untuk layak ke Piala AFC bukan mudah. Selain kekuatan mental yang perlu segera pulih macam saya maklumkan tadi, you know, single-minded, do or die tadi, tu mindsetting tu perlu ada. Okay? Dan saya percaya kekuatan pasukan Harimau Malaya adalah, selain itu, adalah terletak pada tactical yang bakal disusun sendiri oleh pengendali Harimau Malaya lah, Coach Kim Pan-gon. Dalam perkara itu, aksi kumpulan D menjadi tumpuan utama semalam dengan Indonesia dan Iraq berjaya meraih kemenangan menewaskan lawan masing-masing.
Indonesia meraih kemenangan pertama dalam saingan kumpulan D selepas mengejutkan Vietnam 1-0 di Stadium Abdullah bin Khalifa malam tadi. Kejayaan itu menghidupkan peluang Indonesia untuk mencipta sejarah layak ke pusingan kalah mati buat julung kali pada penampilan kelima Piala Asia. Di Stadium Education City menyaksikan dua jaringan penyerang Aiman Hussein membantu Iraq menewaskan Jepun dengan keputusan 2-1. Ketika ini, Iraq selesa mendalui kumpulan D dengan 6 mata diikuti Jepun dan Indonesia yang berkongsi 3 mata manakala Vietnam tercorot tanpa mata. Sementara itu, Iran berjaya menepas slot ke pusingan 16 terakhir selepas menewaskan Hong Kong 1-0 dalam perlawanan kumpulan C awal pagi tadi. Penyerang Iran Mehdi Ghayedi muncul wira pasukan apabila menjaringkan gol kemenangan pada minit ke-24. Keputusan itu meletakkan Iran di tangga teratas kumpulan C dengan 6 mata. Terdahulu, Australia mengesahkan kemarahan ke pusingan 16 terbaik selepas mengatasi Syria 1-0 dalam kumpulan B. Gol tunggal perlawanan dijaringkan pemain tengah Jackson Irvine pada babak kedua. Jaringan itu sudah cukup untuk memberikan kemenangan kedua kepada Scott Socceros, kendalian Graham Arnold yang kini mengumpul 6 mata berbaki 1 aksi kumpulan. Sementara itu, India sudah boleh melupakan kempen Piala Asia selepas mencatat kekalahan kedua dengan terbaru tewas 0-3 menentang Uzbekistan di Stadium Ahmad bin Ali. Selepas ini, Uzbekistan yang berada di tangga kedua kumpulan B dengan 4 mata hanya perlu seri berhadapan Australia Selasa ini. Beralih ke saingan terbuka India di New Delhi, bergula lelaki negara Erincha Suwoyit menjadi wakil tunggal negara mengesahkan kemarahan ke peringkat separuh akhir kejohanan. Bergu nombor 4 dunia itu menewaskan pilihan ke-8 kejohanan Yu Chen Ozhuanyi dari China dengan keputusan 21-19 pada aksi suku akhir semalam. Menanti mereka di separuh akhir hari ini adalah bergu nombor 2 dunia dari India, Satwik Sairaj Rankireddy, Chiraj Sethi. Sementara itu, nasib berbeza di peringkat suku akhir menimpa pemain perseorangan profesional negara Li Zijia apabila ditunjukkan jalan keluar oleh pemenang China Masters 2023, Kodai Naraoka dari Jepun, 21-13, 9-21, 16-21. Kejohanan bola sepak Piala Asia Qatar 2023. Kesebelasan terbaik Harimau Malaya kini bersedia untuk memburu tahta berprestij di Asia. Sabtu, 20 Januari, Bahrain bertemu Malaysia 10 malam di saluran OK dan saluran sukan RTM. Saksikan juga secara penstrima langsung di RTM Click bersama RTM, official media partner. Baik, berita tengah hari berakhir di sini. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Dan itu Assalamualaikum. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.